kita tak nafikan dunia kita akan mengalami 5 fasa kepimpinan. Ini berdasarkan hadis daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Nabi menyebut pertama dunia ini fasa kepimpinannya fasa an-nubuwah. Masa bila? Kita tak sempat. Ini masa kenabian di mana umat Islam dipimpin secara langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua fasa al-khilafah ala minhaj an-nubuwah, iaitu di mana umat Islam dipimpin oleh para khulafa ar-rasyidin sepeninggalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini juga kita tak sempat. Yang ketiga, fasa kepimpinan disebut mulkan adhan. Mulkan adhan ini iaitu zaman di mana manusia dipimpin oleh raja-raja yang adhan. Adhan ini menggigit. Raja yang menggigit. Artinya raja-raja yang zalim. Ini kita tak sempat zaman ini. Ini zaman dulu-dulu, raja bersiung apa semua ini. Zaman dulu-dulu. Kemudian yang keempat, fasa kepimpinan mulkan jabariyah atau mulkan jabarin, iaitu masa kepimpinan para pemaksa. Dan yang kelima, fasa al-khilafah ala minhaj an-nubuwah. Masa di mana khilafah berjalan di atas manhaj kenabian. Dari seluruh fasa ini, kita sudah berada pada fasa yang keempat. Baik, Datuk Bat. Tajuk kita pada malam ini, heboh dunia, heboh akhirat. Kita nak tahu apa yang Datuk Bat boleh kupas daripada tajuk pada malam ini sebagai mukadimahnya. Silakan, Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du. Terima kasih yang berusaha sahabat saya, Saudara Faizal bin Ismail selaku moderator forum. Rakan-rakan bicara wara pada malam ini, Al-Fadhil Ustaz Ahmad Farhan Da'i, Al-Fadhil Ustaz Muhammad Amirul Amin Maula Luqman Hakim, Saudara Ahmad Izhar bin Ahmad Nazri, dan Saudara Nur Aspan Shah bin Shahruddin. Seterusnya, yang saya hormati tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin, muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan, salam Melaka Kumaju Jaya, rakyat bahagia menggamit dunia. Tajuk forum kita pada malam ini agak pelik. Saya pun tidak pernah lah berceramah tajuk heboh-heboh begini. Heboh ni huru-hara. Apa huru-hara dunia, apa huru-hara di akhirat. Saya kalau nak berkongsi tentang huru-hara di dunia nanti akan banyaklah dibahaskan oleh panel-panel yang lain. Saya nak kongsikan dengan tuan-tuan puan-puan, ada suatu petikan ayat Quran tentang Allah Ta'ala rakamkan suasana havoc ketika kita di akhirat kelak. Bagi orang beriman, semua kita nanti insya-Allah disediakan torchlight. Ada satu lampu. Sebab akhirat ni gelap. Dia tak ada lampu jalan. Gelap gelita. Bagi orang beriman, mereka akan diberikan cahaya. Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Pada hari itu, orang-orang beriman, lelaki dan perempuan, cahaya mereka bersinar di depan dan di kiri kanan mereka. Ini dalam surah Al-Hadid ayat yang ke-12. Tapi kata ulama tafsir, besar cahaya itu tak sama antara satu sama lain. Ada orang cahayanya sebesar ibu jari saja, macam api lighter saja. Apa sebab? Mungkin sedekahnya sikit, agaknya lah, agakkan kita. Ada orang cahayanya itu setinggi manusia berdiri. Ada orang cahayanya itu setinggi pokok kurma. Ada orang cahayanya itu sebesar gunung. Dan ada orang, kata ulama, cahayanya itu seluas antara Madinah sampai Sana'a.
di Yaman, mana kira-kira seluas semenanjung Malaysia ini. Jadi besar kecil cahaya ini nanti akan menentukan lambat cepatnya kita melintas di titian sirat. Adapun bagi orang-orang yang tidak beriman ataupun orang beriman tapi kurang baik, apa nasib mereka? Yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zurna naqtabis min nurikum. Pada hari itu, orang-orang munafik lelaki dan perempuan, mereka rupanya tak ada cahaya. Dalam meraba-raba kegelapan itu, mereka merayu kepada kita. Unzurna naqtabis min nurikum. Wahai orang beriman, tunggulah kejap. Janganlah cepat sangat. Kami nak pinjam ente punya cahaya. Rupanya orang-orang ini merayu nak pinjam torchlight kita. Apa jawapan orang-orang beriman? Qila. Malah dah berlagu kan dia tukar suara lain pula dah. Irji'u wara'akum faltamisu nura fadriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahmah wa zahiruhu min qibalil azab. Lalu malaikat akan mengherdik orang-orang munafik ini. Balik semula kamu ke barisan belakang. Lalu Allah titahkan dibina satu dinding pemisah yang besar yang berpintu. Di sebelah sini adalah rahmat, di sebelah satu lagi adalah azab. Ini surah Al-Hadid ayat 13. Jadi ketika orang-orang munafik, orang-orang beriman yang kurang baik ini, mereka duduk di dinding sebelah, mereka ketika itu akan merayu-rayulah kepada kita yang duduk di dinding sebelah lagi. Apakah mereka kata kepada kita? Irja'u wara'akum faltamisu nura. Baliklah ke belakang, pinjamkanlah cahayamu kepada kami. Alam nakun ma'akum. Bukankah kita di dunia dulu satu geng? Kita dulu pernah pergi haji sama. Kita pernah pergi Mekah sama. Kita umrah sama. Pergi masjid sama. Macam-macam ibadah kita buat. Puasa sama-sama. Kita pernah berbuka puasa ramai-ramai sama-sama. Bukankah kita dulu sama-sama di dunia? Kenapa tak boleh tolong kami? Apa jawab kita orang beriman? Fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkumul amani. Kami tak boleh tolong kamu hari ini sebab kamu di dunia pernah buat 3 perkara. Nah, 3 perkara ni kena ambil perhatian. Pertama sekali, fatantum anfusakum. Kamu dedahkan diri kamu untuk mudah difitnah. Jadi kita dalam dunia, jangan buat perkara yang menyebabkan orang boleh gosip kita. Kalau tak ada angin, masakan pokok bergoyang, kecuali beruk yang goyang. Kalau tak ada api, tak akan ada asap. Orang tak akan keluar cerita kalau tak ada sebab. Sebab itu kalau kita orang beriman, jangan buat perkara yang boleh menimbulkan gosip dan fitnah. Lalu bila orang gosip, orang fitnah, kita pun play victim. Oh, saya mangsa, orang dengki dengan saya. Engkau yang dedahkan diri engkau kepada fitnah. Contoh, ustaz misalnya. Jangan mengajar orang perempuan one to one. Tak boleh. Walaupun mengajar mengaji. Sebab senang difitnah. Kita mungkin tak buat, tapi fitnah. Kita dedahkan diri kita. Ataupun Tok Imam masuk pertandingan karaoke. Contoh. Bukan kata salah, orang fitnah. Atau Bilal masuk pertandingan snooker. Dapat pula Naib Johan. Contoh, yang Johan tu toke snooker tu. Itu kan datangkan fitnah. Jadi jangan. Orang Islam tak boleh dedahkan dirinya hingga orang jadi fitnah kepada dia. Yang kedua, wa tarabbastum wartabtum. Tarabbastum ni makna tarabbus. Tarabbus ni maknanya selalu menunda-nunda nak buat baik. Wait and see. Contoh kau bila nak jadi baik, tunggulah hujung tahun nanti masuk tahun baru aku buatlah. Tiba meninggal lusa contoh. Esok duduklah belakang dinding. Sebab wait and see. Ini tak boleh ada budaya ini. Dan yang terakhir yang ketiga, wa gharratkumul amani. Selalu tertipu dengan angan-angan kosong. Sebagai kesimpulan,
Ini salah satu daripada huru-hara pada hari kiamat. Orang tak ada cahaya. Kenapa tak ada cahaya? Kerana 3 perkara yang kita nyatakan tadi. Moga-moga ada manfaat untuk kita bersama. Wallahu a'lam. Ya, bila dikatakan tahun 2024, saya sebenarnya hari itu ada tertengok klip Datuk Bat lah bercerita tentang kemarau yang akan berlaku 2025 nanti selama 10 tahun. Itu pun dah menunjukkan satu tanda yang macam kita takutlah huru-hara ataupun havoc akhir zaman akan berlaku. Tambah-tambah tahun 2024 genap pula 100 tahun selepas kejatuhan kerajaan Turki Uthmaniyah. Jadi apa yang Datuk Bat boleh kongsikan? Adakah kita hampir dengan havoc ataupun huru-hara akhir zaman? Silakan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sekarang kita lihat ada kecenderungan dalam masyarakat untuk membicara dan membahaskan isu kebangkitan semula khilafah. Ini adalah kepelbagaian genre pemikiran. Dia jangan muzik je ada genre, pendakwah pun ada genre dia juga. Pelbagai aliran pemikiran pendakwah. Salah satu alirannya sekarang adalah yang kuat berpegang dengan orientasi ideologis teoritis politik. Mereka melihat solusi total untuk menyelesaikan seluruh masalah umat adalah memfokuskan soal fikrah, soal thaqafah. Mesti kembali semula kepada sistem khilafah. Dan ini kita hormati walaupun kita tak kata mereka salah ataupun betul. Ini salah satu solusi. Kita tak nafikan dunia kita akan mengalami 5 fasa kepimpinan. Ini berdasarkan hadis daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Nabi menyebut pertama dunia ini fasa kepimpinannya fasa an-nubuwah. Masa bila? Kita tak sempat. Ini masa kenabian, di mana umat Islam dipimpin secara langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, fasa al-khilafah ala minhaj an-nubuwah, iaitu di mana umat Islam dipimpin oleh para khulafa ar-rasyidin sepeninggalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini juga kita tak sempat. Yang ketiga, fasa kepimpinan disebut mulkan adhan. Mulkan adhan ini iaitu zaman di mana manusia dipimpin oleh raja-raja yang adhan. Adhan ini menggigit. Raja yang menggigit. Artinya raja-raja yang zalim. Ini kita tak sempat zaman ini. Ini zaman dulu-dulu. Raja bersiung apa semua ini. Zaman dulu-dulu. Kemudian yang keempat, fasa kepimpinan mulkan jabariyah atau mulkan jabarin. Iaitu masa kepimpinan para pemaksa. Dan yang kelima, fasa al-khilafah ala minhaj an-nubuwah. Masa di mana khilafah berjalan di atas manhaj kenabian. Dari seluruh fasa ini, kita sudah berada pada fasa yang keempat, iaitu fasa mulkan jabarian. Mulkan jabarian ini maknanya kita berada dalam fasa dipaksa. Kita kan zaman sekarang dipaksa. Macam-macam dipaksa. Contohnya cukai, dipaksa bayar. Dan baru-baru ni cukai minta pula fatwa daripada Jabatan Mufti, orang yang ada hutang cukai meninggal, waris pula kena bayar. Jadi ada perbahasan. Artinya benda tu dia yang tak boleh lari Malaysia ni, pertama mati, yang kedua cukai, tak boleh. Penceramah pun kena bayar cukai, don't play. Ini semua bayar income tax, jangan tak bayar income tax. Tak boleh lari, manusia tak boleh lari. Apa lagi kita dipaksa? Undang-undang, paksaan. Pakai tali pinggang keledar, pakai helmet, itu paksaan. Kalau kita ditahan, polis tanya kenapa tak pakai topi keledar? Oh, saya tak tahu kena pakai. Tak tahu bukan satu alasan. Dia kalau dalam undang-undang dia adalah ignorance bla bla bla. Ketidaktahuan bukan alasan untuk paksaan. Apa lagi? Vaksin, paksaan. Bukanlah paksaan, maksudnya kalau tak diambil tak boleh keluar negara misalnya. Tak boleh pergi ke masjid, tak boleh sekian. Ada bendanya. Artinya kita berada pada fasa itu. Disebabkan dunia dihimpit oleh ketidaktentuan ini, ada sekelompok manusia dia akan mengharapkan keajaiban. Dia mengharapkan ada superhero yang datang untuk mengeluarkan kita daripada fasa ini. Jadi
ketika inilah orang cenderung untuk menanti kedatangan Al-Mahdi. Al-Mahdi. Masalahnya pula, apabila kita tak didik masyarakat tentang siapa Imam Al-Mahdi, maka semua orang nak mengaku jadi Imam Mahdi. Ini masalah. Saya dulu jadi imam Masjid Negeri Pahang. Di masjid saya saja, ada dah hampir 4 orang mengaku Imam Mahdi. Kalah imam besar, imam 1, imam 2 kalah. Dia mengaku jadi Imam Mahdi. Tengah tahlil malam Jumaat, bangun, saya Imam Mahdi. Terus dia declare diri dia Imam Mahdi. Tak kepening kita. Jadi ini salah satu masalah. Dan orang pula ada setengahnya bila kata, oh Imam Mahdi nak datang dah tahun depan 2024 genap setahun kita khalifah Islam ni. Selepas Imam Mahdi, Dajjal. Dajjal barulah havoc ni tadi. Selepas Dajjal, datangnya pula Nabi Isa, hapuskan havoc. Kemudian datang pula Ya'juj Ma'juj, havoc lagi. Kemudian penenggelaman ke dalam bumi, 3 gempa besar, dan ini pun havoc juga. Kemudian terbitnya asap 40 hari, havoc juga. Terbitnya matahari daripada barat. Adakah lepas tu kiamat? Belum lagi. Keluarnya binatang Dabatul Ard dia panggil. Dan yang last sekali, api yang akan mengumpul dan menghalau seluruh manusia. Artinya, kita janganlah risau, alamak tahun depan huru-hara lah kita Imam Mahdi datang. No. Imam Mahdi berlaku kedamaian. Tak ada havoc. Ketika kehadiran Imam Mahdi, bumi akan dipenuhi keadilan. Semua orang akan merasakan nikmat yang belum dirasakan sebelum ini. Bumi mengeluarkan pelbagai tumbuhan. Langit menurunkan hujan. Harta melimpah tanpa batasan. Walaupun ada Nahrim buat kajian akan kemarau berapa tahun, kita akan susah. Tapi nanti datang Imam Mahdi, dia akan bawa kedamaian dengan izin Allah. Sebab itu kata Al-Hafiz Ibn Katsir dalam Al-Bidayah wan Nihayah, pada masa Imam Mahdi datang, buah-buahan melimpah ruah, tumbuh-tumbuhan subur, harta melimpah, pemerintahan kuat, agama akan tegak, musuh akan tunduk, dan kebaikan berlaku setiap hari. Berdasarkan satu hadis, Nabi pernah menyebut, wa yamla'ullahu quluba ummati Muhammadin ghinan wa yas'uhum 'adluhu hatta ya'muru munadiyan fayunadi fayaqul man lahu fi malin hajatun fama yaqumin nasi illa rajulun. Demi Allah, Allah akan memenuhkan hati Muhammad, umat Muhammad nanti dengan perasaan puas dengan kedatangan Imam Mahdi ini. Sehingga ketika itu seorang menyeru kepada rakyat, siapa nak harta, mai datang sini. Tidak ada seorang pun yang datang untuk mengambil harta itu. Sebab semua orang dah merasa puas. Lepas Imam Mahdi datang, baru dah Dajjal datang. Lepas Dajjal datang, itu barulah havoc. Yang havoc itu tadi. Sebab itu Dajjal itu, Ad-Dajjalu itu, maknanya mencampur adukkan. Dia kata Dajjala iza labisa wa mawahu. Maknanya Dajjal ni dia datang, dia menghuru-harakan. Dajjal dia akan buat havoc. Dia datang huru-hara, kecoh sana, kecoh sini. Walaupun dia duduk tidak lama, 40 hari saja, tapi satu hari itu macam setahun, satu hari lagi macam sebulan, satu hari lagi baru macam seminggu. Dan lepas itu kata Nabi, barulah sama 24 jam, sama seperti kamu. Sahabat tanya, kalau sehari dah jadi setahun, kami nak semayang 5 waktu macam mana ya Rasul? Maka kata Nabi, faqduru lahu qadra. Cari orang, kirakan. Sebab itu, tuan-tuan jangan dahaka dengan jabatan mufti ya. Sebab yang kerja kira waktu semayang jabatan mufti. Sebab kita ada orang yang pandai falak. Jadi mereka akan tentukan macam mana nak kira waktu semayang ketika kiraan sehari jadi 1 tahun. Memang huru-hara, tapi kita doa pada Allah. Cuma ni yang last. Tuan-tuan orang baik-baik, jangan risau pasal kiamat. Sebab Nabi berjanji, orang baik-baik kita takkan tengok kiamat. Kalau tuan-tuan dapat tengok kiamat, something wrong lah ketika itu ya. Jadi panjang cerita pula, nanti minta maaf pengusi. Wallahu a'lam. Kepada sahibus samahah kita, Datuk Badil Shah,
Kita nak minta Datuk untuk berikan kesimpulan seterusnya penggulungan daripada tajuk forum kita pada malam ini, Havoc Dunia, Havoc Akhirat. Silakan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Walaupun semua orang takut dengan havoc di dunia dan havoc di akhirat, tapi kita amalkan apa yang diajar oleh Nabi SAW. Apakah amalannya? Banyakkan berdoa. Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kana aktsaru du'ain Nabi, Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Doa yang paling Nabi sering bacakan ialah doa, ya Allah, berikan aku segala kebaikan di dunia, segala kebaikan di akhirat, dan jauhkan aku daripada azab api neraka. Hadis Bukhari Muslim. Sebab itu para sahabat salafus saleh tidak tinggal doa. Kita minta para sahabat dan salafus saleh tidak tinggal doa ini. Iaitu mereka minta supaya Allah jauhkan daripada segala keburukan dan huru-hara di dunia dan keburukan serta huru-hara di akhirat. Ada satu riwayat daripada Imam Muslim menyebut, wa kana Anasun iza arada ayad'a bida'watin da'a biha, fa iza arada ayad'a bidu'ain da'a biha fihi. Anas bin Malik radhiyallahu anhu kalau dia nak berdoa, walaupun doa yang ringkas, dia mesti sertakan sekali doa Rabbana atina itu tadi. Contohnya dia nak membacakan doa makan, Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Dia akan sambung lagi, Rabbana atina fid dunya hasanah. Ataupun dia nak baca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is, nak masuk tandas, dia tetap sambung dengan Rabbana atina fid dunya hasanah. Doa ini jangan tinggal, sebab doa ini kata ulama doa yang sangat istimewa, doa sarwa jagat, doa makan kiri kanan, dia makan depan belakang. Dia minta segala kebaikan dunia, segala kebaikan akhirat. Sebab itu orang Melayu suka doa ini sebenarnya. Kalau dalam kenduri kahwin, kenduri tahlil, orang kita suka Rabbana. Suka apa sebab? Kadang-kadang masa tahlil imam baca terlampau panjang doanya. Jadi orang daripada tangan tu tinggi jadi makin rendah lalah letak atas paha saja. Tapi bila imam baca saja Rabbana atina, terus orang angkat tangan. Kata ni nak habislah doa ni, boleh makanlah kita lepas ni. Jadi tu saya selalu pesan kutuk imam, kau kianat sikit, lepas Rabbana kau tambah lagi doa lain. Sudah tukar kah? Dia kata, panjang pula kali ni nak kenduri. Kenapa doa ni minta? Baik. Berapa kebaikan dunia yang dimaksudkan dalam doa ini? Ada 14 kata ulama. Pertama, dapat taufik hidayah. Yang kedua, diberi kefahaman agama. Yang ketiga, dapat melakukan amal soleh. Yang keempat, dapat ilmu yang manfaat. Yang kelima, dapat pasangan yang soleh dan solehah. Yang keenam, dapat anak zuriat penyejuk hati. Yang ketujuh, dapat sahabat, kawan-kawan, rakan tawalan yang soleh. Yang ke-8, diberi kesihatan, kesejahteraan dan lapang masa. Yang ke-9, panjang umur dalam taat. Yang ke-10, dapat rezeki yang berterusan dan halal. Yang ke-11, sentiasa dijaga iman takwa. Yang ke-12, sentiasa ingat pada Tuhan. Yang 13, jauh daripada sifat mazmumah. Yang ke-14, mati dalam husnul khatimah. Yang ini 14 perkara duduknya pada Rabbana atina fid dunya hasanah. 14 perkara. Kemudian untuk perkara akhirat kata ulama 8 perkara pula. Pertama, keselamatan daripada seksa azab kubur. Yang ke-8, selamat ketika dibangkitkan hari kiamat. Artinya bangkit sempurna. Ada orang nanti bangkit buta, tak ada tangan, tak ada kaki. Ada orang bangkit dengan kumpulan pencuri. Ini bangkit dengan pencuri, orang yang hutang tak nak bayar. Dia bangkit dengan pencuri. Kena akan dihukum oleh Allah. Yang ketiga, dapat perlindungan daripada arash Allah ketika di mahsyar. Yang keempat, dapat catatan buku dengan tangan kanan. Yang kelima, diberi peluang minum telaga Kausar. Yang keenam, dapat syafaat daripada baginda Nabi SAW. Yang ketujuh, meniti titian sirat macam kilat. Dan yang ke-8, dibenarkan masuk surga Allah. Ini 8 perkara duduknya pada wafil akhirati hasanah wa qina azabannar. Penutupnya minta jauh pada neraka. Jadi amalkan doa ini,
InsyaAllah. Havoc dunia, havoc akhirat. Semuanya Allah akan pelihara kita mudah-mudahan. Jangan lupa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sekadar itu, wallahu a'lam.